Projek fertigasi tanaman cili kulai yang dijalankan di Taman Agropolitan Rantau Manis Gua Musang Kelantan memberi sumber pendapatan kepada pesertanya. Sebagai permulaan, seramai 9 orang peserta terpilih untuk mengikuti projek tanaman cili yang dimulakan sejak bulan Ogos tahun lalu. Wilayah Ekonomi Pantai Timur, ECER dan Lembaga Kemajuan Kelantan Selatan Kesedar telah menyediakan tanah dan benih pokok cili untuk diusahakan peserta. Setakat ini, sebanyak 6,000 pokok cili telah berjaya mengeluarkan hasil dalam tempoh masa hanya 65 hari. Setiap pagi, peserta terlibat akan menjalankan aktiviti seawal pukul 8 pagi untuk menguruskan tanaman dan memetik cili. Setiap minggu, peserta terlibat dalam memungut hasil cili kulai lebih 500 kg. Cili yang berjaya dikutip itu akan dihantar kepada syarikat sos cili di negeri Kelantan. Peserta yang terlibat dengan tanaman itu bersyukur dengan perubahan hidup keluarga mereka yang sebelum ini dibelenggu kesempitan hidup. Rutin hari Kak Tim. Pagi-pagi Kak Tim mari dalam pukul 8. Kak Tim mari baca baju. Sebelum itu tu Kak Tim cuci dulu salurai baik. Baca baju dalam taki. Ada Kak Tim set lah masa tu. Dalam sejam sekali. 3 minit, 4 minit. Dalam sejam. Cili ni banyaklah menyumbang ekonomi pada keluarga saya selepas kematian suami saya. Saya dapat meneruskan hidup ini dan menyara anak-anak lah. Lepas tu, dia boleh bagi pendapatan untuk saya dan ahli keluarga saya. Lepas tu, ia banyaklah merubah tarikh ekonomi daripada dulu sampai bulan ni lah. Banyak kebaikan pada saya dan anak-anak saya. Terutamanya, anak saya ni dapat habiskan belajar apa. Semoga kita dah di apa? Diajar. Diajar lagi ke atas kursus ke apa. Padanya kita boleh nak ni lah. Jadi kesedaran hatan. Ya, kesedaran pejabat lah, SBR lah. SBR. Jadi kita berterima kasih lah. Kita berterima kasih lah kepada SBR ni kerana menjadikan projek kita deh. Projek Taman Agropolitan Rantau Manis yang menelan belanja RM150 juta itu dilihat menguntungkan penduduk yang tinggal di kawasan luar bandar apabila turut ditawarkan peluang pekerjaan dalam sektor pertanian.